Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita dalam vlog lah saya panggil. Okay, dalam channel saya. Okay, sebelum tu kita layan dulu intro. Okay, assalamualaikum kepada anda semua. Hari ini saya nak bercerita kepada anda semua tentang kalau nak jadi nak buat YouTube ni, nak buat full time ke ataupun part time. Okey, kita buat comparison full time dengan part time. Okey, perbandinganlah, kata comparison. Okey. Jadi sebelum saya mulakan pandangan saya ni, perbincaraan saya ni, saya nak tanya kepada anda semua. Anda nak buat full time ke nak buat part time? Saya bagi masa 2 saat anda jawab dalam hati. 1, 2. Okey. Jadi YouTube ni salah satu platform yang boleh menjana pendapatan lah sedikit sebanyak lah kalau kita buat video dengan hasil usaha kita, dengan kerja kita, dan kita dapat daripada hasil yang kita buat tu merupakan satu kenikmatan lah yang membuatkan diri kita ni rasa terbalas apa yang kita buat tu. Okay. Jadi apa full time dengan part time ni? Kalau saya nak simpulkan, full time ni bermakna kita buat sepenuhnya video dan kita upload dekat YouTube lah. Dan part time ni jarang-jarang lah dia ada kerja sampingan. Jadi full time ke part time nak buat ni? Pertama sekali, bagi saya sendiri, ni pendapat saya lah, saya tak tahu pendapat anda semua bagaimana. Bagi saya sendiri, saya sarankan kepada anda semua gunakan salah satu platform YouTube ni sebagai salah satu part time income yang korang boleh buat lah, selain daripada kerja hakiki yang korang ada tu. Jadi saya syorkan kepada anda semua, kalau ada kerja yang tetap tu, dah memang kerja dengan company ke ataupun kerja dengan kerajaan ke, teruskan kerja dengan kerja hakiki tu. Dan dalam pada masa yang sama, korang buat video nak upload kat YouTube, dan salah satu peta side income yang boleh menjana kepada anda semualah. Kalau nak jadi full time vlog, dia memerlukan effort yang tinggi lah, betul-betul effort yang tinggi. Team yang memerlukan team yang sokongan kita untuk menjana satu management yang kukuh untuk bergerak ke hadapan. Okay. Saya bagi contoh, ada je YouTuber-YouTuber yang buat perkara ni full time. Salah satunya macam Syamil Sazli, Shidok rasanya dia buat full time. Sebab saya ada terdengar itu, dia memang kerja buat video dan upload dekat YouTube dia. Dan kalau full time ni sebenarnya, kalau dia dah mempunyai jumlah subscriber yang dah beratus ribu ke atas, saya boleh kata dia boleh menjamin lah nak bagi duit tiap-tiap bulan tu. Okay, mungkin daripada situ lah. Dan tidak lupa juga company-company yang nak sponsor dia ataupun buat peer review ke, daripada situ jumlah-jumlah duit yang boleh masuk. Okay, jadi beberapa faktor jugalah memainkan peranan dalam full time ataupun part time ni. Jadi saya syorkan kepada anda semua, buatlah pilihan yang bijak. Jangan kita terlalu gopoh membuat pilihan, sampaikan satu masa nanti dia akan merencatkan perjalanan dalam kehidupan kita. Sebabnya korang kena ingat, dunia media sosial ni tidaklah selalunya indah. Ha, ada kalanya dia turun, ada kalanya dia naik. Dan kita tidak tahu prosedur-prosedur ataupun regulation-regulation dia yang ditetapkan dalam media sosial ni. Kadang-kadang dia boleh berubah tanpa kita tunggu pun. Mungkin esok, mungkin lusa, polisi dia boleh berubah ataupun polisi dia boleh turun naik apa semua. Kita tidak tahu benda ni. Jadi saya syorkan kepada anda semua, carilah dulu income yang begitu tetap, yang boleh sara kehidupan anda semua. Jadi kalau dah kukuh yang tu, boleh berpindah kepada YouTube lah, menjana side income. Dan kalau yang full time pula, kalau korang dah mempunyai follower yang ramai, mungkin beratus ribu follower, mungkin daripada situ korang, saya mungkin boleh bagi pandangan kepada semua, daripada situ bolehlah kita merangka pelan-pelan yang lebih efektif ke hadapan. Mungkin kalau nak buat full time, contohnya kita bergerak sendiri, contohnya saya sendiri yang ataupun korang yang ada subscriber yang begitu ramai ataupun jumlah follower yang begitu ramai, mungkin boleh buat anjakan paradigma ataupun anjakan yang efektif. Contoh approach company-company ataupun tubuhkan tim-tim korang supaya ada support system yang lebih kukuh lagi. Approach company-company ataupun hantar approach tu review barang ke ataupun something like that lah. Mungkin daripada situ boleh menjana pendapatan
yang lebih lagi lah kalau nak buat full time ni. Dan tidak, janganlah mengharapkan 100% ke YouTube. Sebabnya perkara ni bukan bagi jaminan suatu pada masa depan. Kalau nak buat part time, itu lagi bagus lah. Kalau nak buat full time, itu terpulang kepada diri anda sendiri. Dan kesimpulannya daripada sini, full time ataupun part time, dia terletak kepada diri anda semua. Okay? Jadi saya hanya mampu bagi pendapat kepada anda semua. Bagi saya, saya lebih syorkan kepada part time. Saya syorkan kepada part time kerana kita perlu cari kerja yang memang betul-betul menjamin tiap-tiap bulan kita boleh bayar bil api, bil air, bil kereta dan apa semua. Dan duit daripada YouTube ni yang kita buat video kita upload, kita boleh dapat duit daripada YouTube ni. Kita beli barang kemahuan kita ke, macam gadget ke, ataupun kereta mainan ke, PS4 ke, begitulah. Dan begitulah kitaran-kitaran hidup. Nak buat full time pun tiada masalah kalau kita dah betul-betul ada community yang solid, community yang kuat dan support system yang bagus. Jadi saya rasa setakat tu saja perkongsian saya pada hari ini. Kalau ada tersalah kata, tersalah bicara, itu datangnya daripada saya. Kita jumpa dalam video lain hari. Bye-bye. Assalamualaikum.